Ketua Jurulatih Bawah 19 Tahun Negara Hasan Sazali Mohd Waras mendedahkan kerjasama dan disiplin adalah kunci kepada kejayaan pasukan ketika menewaskan Laos dalam aksi final kejuaraan AFF 2022 di Indonesia malam tadi. Dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Patriot Chandrabaga itu, menyaksikan Malaysia menang dengan keputusan 2-0. Jelas Hasan, kejayaan itu bukan untuk dirinya tetapi barisan pemain dan seluruh rakyat Malaysia. Lebih membanggakan, skuad bola sepak bawah 19 tahun kebangsaan mengulangi pencapaian 2018 selain berupaya melunaskan dendam kekalahan kepada pasukan sama ketika aksi terakhir peringkat kumpulan. Pada aksi final itu, skuad muda negara sekali lagi mempamer permainan cemerlang apabila melakukan banyak serangan dalam kawasan kotak pasukan lawan. Dua gol Malaysia hadir pada minit ke-14 menerusi Faiz Amer Runizar sebelum Alif Izwan Yuslan melengkapkan kemenangan 2-0 pasukan negara pada minit ke-76.